Shalom. Pada hari ini 17 Maret, judul renungan kita mengenai Nadab dan Abihu. Pada suatu hari, anak Harun yaitu Nadab dan Abihu mengambil pendupaan masing-masing lalu menyalakan api di dalamnya dan membubuh dupa di atas api itu. Mereka mempersembahkan api haram yang tidak diperintahkan itu di hadapan Tuhan. Imamat 10 ayat yang pertama, ayat 1. Kitab suci menunjukkan akibat maut dari tindakan ini dalam ayat berikut. Maka keluarlah api dari hadirat Tuhan dan menghanguskan mereka, sehingga mereka mati di hadapan Tuhan. Imamat 10 ayat yang kedua, ayat 2. Hukuman ilahi ini adalah titik perbincangan bagi ramai orang Kristen. Mengapa Tuhan menghukum mati kedua budak ini? Bukankah hukuman itu terlalu keras? Siapakah Nadab dan Abihu? Pakcik mereka adalah seorang nabi dan pemimpin umat Tuhan. Bapa mereka juga adalah seorang pemimpin dan baru-baru dilantik sebagai imam besar Israel. Mereka sendiri juga dilantik sebagai imam. Mereka telah diajar mengenai hukum-hukum Tuhan, dilatih dan ditugaskan untuk tugasan yang suci. Mereka ditabiskan selama 8 hari bersama-sama dengan bapak dan pakcik mereka. Mereka sangat mengetahui tentang kehormatan di hadapan Tuhan. Oleh itu, ia bukanlah suatu kesalahan kecil yang mereka telah lakukan. Kata Musa kepada Harun, "Inilah yang difirmankan Tuhan, melalui orang yang rapat denganku, aku akan menyatakan kesucianku, dan di hadapan seluruh umat aku akan dimuliakan." Imamat 10 ayat yang ketiga. Ini adalah satu isu yang besar, kekudusan Tuhan dan penghormatan kita terhadap perkara-perkara suci. Hari ini terdapat aliran idea dan falsafah yang kuat yang coba mencemarkan perkara-perkara yang suci. Sekularisme adalah seperti banjir yang melanda seluruh aspek kehidupan. Lihatlah di sekeliling. Lihatlah betapa kaburnya batas antara perkara yang sekuler dan yang suci. Pertimbangkan sikap kita terhadap gereja, musik, dan hari Sabat. Lihat berapa banyak film dan buku yang ditulis dengan idea menghujat Yesus Kristus. Perhatikan kelesuan orang-orang Kristen terhadap kitab suci masa kini. Kita harus ingat betapa sucinya Tuhan. Kita harus menghormati Dia dengan rendah hati dan penuh penghormatan. Amin. Tuhan memberkati.